Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Mas Yakin dan kepakaran saya ialah penyelenggaraan padang dan penjagaan rumput hiasan. Kedua-dua topik tersebut iaitu penyelenggaraan padang dan penjagaan rumput hiasan memerlukan saya mempunyai pengetahuan dan pengalaman dalam pelbagai bidang seperti agronomi, sains tanah, patologi tumbuhan, entomologi, sistem saliran, sistem pengairan, kejurutaan mesin dan sebagainya. Kali ini saya ingin membincangkan tentang sistem saliran padang. Ini adalah topik yang kompleks dan kita akan bahagikan ia kepada beberapa episod. Teruskan menonton. Di dalam industri golf, dikatakan ada tiga perkara penting dalam pembinaan sebuah padang golf, iaitu saliran, saliran dan saliran. Sebagai sebuah negara tropika yang mempunyai dua musim hujan yang nyata dalam setahun, saya kira padang bola kita juga perlukan pemikiran yang sama. Setiap kali kita berbicara tentang sistem saliran padang, yang pertama dalam ingatan kita ialah sistem saliran sub tanah ataupun subsoil drainage. Tahukah anda sebenarnya terdapat dua jenis sistem saliran yang utama untuk membawa keluar air dari padang? Yang pertamanya ialah sistem saliran yang dinamakan sebagai pelarian permukaan atau dalam bahasa Inggerisnya surface runoff. Yang keduanya adalah sistem saliran yang dibina secara manual, iaitu sistem saliran longkang terbuka atau open drain. Yang keduanya ialah sistem saliran longkang tertutup. Ia seperti longkang terbuka tetapi ditutup supaya air boleh masuk ke dalamnya dan orang tidak terjatuh ke dalamnya. Dan yang ketiga baharulah sistem saliran sub tanah ataupun subsoil drainage. Untuk episod kali ini, saya ingin membincangkan lebih banyak tentang sistem saliran sub tanah. Kerana sistem saliran sub tanah mempunyai kesan utama ke atas padang. Sistem saliran sub tanah terbahagi kepada susunan corak pembinaannya, iaitu yang pertamanya adalah sistem saliran longkang sub tanah yang dibina menggunakan corak herringbone, dan yang kedua ialah corak fishbone, dan yang ketiga ialah corak gridiron. Mungkin terdapat pelbagai corak lain lagi, tapi ini adalah tiga corak utama yang digunakan di Malaysia. Sebahagian orang keliru di antara perbezaan herringbone dan fishbone. Di sini saya ingin mengambil kesempatan untuk mencerahkan sedikit isu tersebut menggunakan istilah saya sendiri, menggunakan kefahaman saya sendiri. Soalan yang paling banyak saya terima ialah berapakah jarak di antara longkang sisi? Tentunya lebih rapat jarak di antara longkang sisi, lebih efektif longkang sub tanah di padang tersebut. Tetapi jangan lupa bahawa lebih banyak longkang, maka lebih tinggi kos. Jika ini adalah salah satu daripada soalan anda, teruskan menonton di episod-episod yang akan datang.